Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Novo Channel So saya ingin membincangkan ataupun mengungsikan ya beberapa isu-isu hangat, isu-isu panas Ya, jadi di luar sana yang turut membuatkan ya penyokong-penyokong uh, kerajaan perpaduan marah ya Dengan beberapa individu seperti Khairi Jamaluddin Ya, begitu juga dengan Akmal Saleh Dan antara perkara yang menarik untuk saya kongsikan adalah Adalah satu perkara yang mengejutkan apabila dikabarkan Raja Petra telah meninggal dunia. Wow, itu satu perkara yang tidak disangka-sangka sahabat semua. Dan penganalisis yang menyatakan Akmal ini seakan-akan menjadi individu yang serupa dengan PAS ya dengan menggunakan isu agama dan bangsa demi untuk populariti politik, ah, ah, politik career politik beliau. Jadi hari ini sahabat semua saya ingin mengusikan untuk yang pertamanya berkaitan dengan Uh, haruskah uh, Hot FM ya diboikot ya kerana kelakuan tindakan daripada Khairi Jamaluddin ini yang boleh dianggap sebagai biadab dan sengaja yang menyindir ya uh, Perdana Menteri walaupun tidak menyatakan secara detail atau menyebut namanya. Jadi sahabat semua saya ingin membawakan anda menonton vid sedutan uh, video pendek ini untuk melihat Tindakan KJ yang membuatkan ramai rakyat di luar sana yang agak marah ya dengan uh, Kairi Jamaluddin ini. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton bersama video ini. Selamat yeah, yeah. Saya, Hari ini saya menang. Besok kita makan sama-sama. Yeah. Okey, okey. Maknanya, Ui, aku yang dah bersemangat. Maknanya, kalau hari ini dia benar, esok makan warman, maknanya kita kena backpast lah. Periah tu, sebab selalunya lah, Sabtu Ahad adalah... Egi gelap ni, siapa ni? Egi gelap ni, siapa ni? Tengian ni, Okey, lagi, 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 lagi. Saya ulang. Alright. So ini antara perkara yang membuatkan rakyat ya, Marah menyerang Kairi Jamaluddin Kalau anda lihat di media sosial ketika ini hangat memperkatakan tentang tindakan daripada Kairi Jamaluddin yang seakan-akan menyindir. Sebenarnya bukan lagi seakan-akan yang menyindir. Walaupun uh, kita lihat ya politiknya ini semakin malap. Ya menggunakan uh, Hot FM uh, Channel Radio ini untuk uh, menyindir ya mana-mana pemimpin. Ya, seperti mana yang dilakukannya juga di uh, keluar sekejap, bagus lagi keluar lama lah ya. Uh, jangan lagi diterima individu seperti ini. Jadi persoalannya hadir ini adalah ramai rakyat di sana membuat kenyataan. Haruskah ya Hot FM ini di diboykot ya dengan kenyataan ataupun tindakan dengan sikap biadab ya daripada penyampai-penyampai radio di Hot FM ini? Termasuklah Kairi Jamaludin yang menggunakan ya, saluran radio ini untuk... Kelihatan relevan ya, dan sebagainya. Ha, jadi itu pandangan saya sahabat semua. Bagaimana dengan anda? Adakah anda setuju untuk memboikot Hot FM seperti mana yang dinyatakan oleh rakyat Malaysia di media sosial ketika ini? Alright, kita habis dengan perkara itu. Perkara kedua yang mengejutkan penulis blog Raja Petra Kamarudin telah meninggal dunia. Jadi itu antara uh, perkabaran yang Uh, mengejutkan kita ya pada pagi ini apabila penulis blog Malaysia Today Raja Petra Kamarudin telah meninggal dunia di Manchester uh, UK ya pada usia 73 tahun. Raja Petra meninggal dunia pada jam 11.26 malam semalam waktu UK pada hari Isnin 9 September. Perkara itu disahkan oleh abangnya Raja Idris kepada portal berita FMT. Raja Petra yang lebih dikenali sebagai RPK dua kali ditahan di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri pada 2001 dan 2008. Raja Petra pernah menjadi sekutu Datu Sri Anwar Ibrahim dalam uh, Parti Keadilan Nasional sebelum mengubah pendiriannya berikutan penahanan kali kedua. Dilahirkan 27 September 1950 di Survei England, dia mengendalikan laman web Portal Malaysia Today yang menerbitkan pandangannya yang kadangkala kontroversial, kontroversial mengenai politik Malaysia. Jadi penahanan uh, pertama Raja Petra ialah pada 11 April 2001 apabila dia dan 10 aktivis pembangkang lain ditahan di bawah ISA kerana didakwa meran merancang untuk menggulingkan Perdana Menteri ketika itu Dr Mahathir Mohamad dan dibebaskan 50 hari kemudian. Jadi ya, ISA ini eh, zaman kegelapan negara kita ya di bawah pentadbiran Mahathir Mohamad. Penahanan kedua pada 12 September 2008 dan dia dibebaskan daripada tahanan dua bulan kemudian pada 7 November 2008. Selepas dibebaskan daripada tahanan kedua, dia berpindah ke UK. Uh, itu dia sahabat semua antara sedikit ya uh, background berkaitan dengan uh, Raja Petra ini sahabat-sahabat semua. Jadi satu perkara yang amat uh, mengejutkan kita, ya, perkara yang kita tidak sangka-sangka berlaku. Akhirnya Raja Petra telah pun meninggal dunia. Jadi apapun sahabat semua, ada juga kebaikan sebenar. Ya kadang-kadang kongsian daripada Raja Petra ini sebelum beberapa bulan yang lalu sebenarnya ya beliau sempat lagi sekali lagi untuk membuat pendedahan bagaimana zalimnya Mahathir Muhammad ya terhadap perdana menteri kita. Ya, walaupun pendakwaan itu tidak mencukupi buktinya untuk mensabitkan Datu Sri Anwar Ibrahim dalam Berbagai kes, antaranya kes liwat yang pertama dan sebagainya. Tetapi, ya, uh, kerana ya, ini itu katanya adalah satu uh, bertujuan untuk menamatkan keret politik Datu Sri Anwar Ibrahim. Ya, mereka sanggup lakukan apa sahaja itu antara pendedahan daripada uh, Raja Petra ini. Alright, yang ketiga, sahabat semua. Ya, seperti mana yang kita tahu beberapa hari ini. Kecoh ya berkaitan berkaitan dengan kenyataan daripada Teresa Kok ya aa, tentang pensijilan dan beliau sendiri telah membuat kenyataan bahawa beliau bukan menghalang ataupun membantah berkaitan dengan sijil halal tapi ya aa, menyuarakan ya, atas kebimbangan restoran-restoran yang aa, tidak halal dan sebagainya dan hari ini seorang pensyarah ya, membuat satu kenyataan yang agak mengejutkan katanya Teresa buat silap Tapi Akmal Saleh asik, asik silap katanya. Ha, ha, ha. Jadi menarik untuk saya kongsikan pembacaan ini. Sebentar tadi apabila saya bacakan. Uh, ada beberapa fakta yang menarik untuk kita fikirkan bersama. ya Melalui pencerahan ataupun kenyataan daripada ahli akademik ini. Yaitu Tajuddin Rasdi. Kecewa polemik pensijilan halal muncul selepas kunjungan Paus Perancis ke Indonesia. Yang sepatutnya menjadi pelajaran tentang hubungan antara agama dan toleransi. Namun Profesor bidang seni bina Islam ini percaya nah, uh, naib pengurus DPP Terakoh sepatutnya bertindak dengan lebih bijak ketika mengulas isu tersebut. Saya tidak mempersoalkan kebijaksanaannya dalam isu-isu lain, tetapi perlu difahami bahawa Islam kini bukan lagi isu sensitif ia telah menjadi isu yang stabil di dalam uh, Malaysia. Jadi disinilah saya percaya beliau telah melakukan kesilapan katanya kepada Malaysia kini. Tajudin berkata Teresa sepatnya membiarkan wakil rakyat atau pemimpin Muslim dan DP untuk bersuara atau membuat kenyataan bersama. Dia mempunyai hak sebagai wakil rakyat untuk melindungi kepentingan pengundinya dan Malaysia daripada dan rakyat Malaysia daripada semua kaum dan agama. Dalam konteks politik Malaysia kini, kaum dan agama menjadi laluan cepat ke arah populariti dan ramai yang menunggu untuk memanfaatkan hal ini. Jadi perlu diperlukan strategi tertentu untuk menangani isu-isu seperti ini dan menegakkan negara terganggu apabila terdapat isu yang lebih mendesak tambahnya. Tadi jadi juga percaya kok lebih perlu lebih berhati-hati dengan kata-katanya. Kata katanya kenyataan kok seperti pensejilan halal akan mengundang kecaman global bukanlah tindakan yang bijak. Jadi ini ini bukan kali pertama ahli akademik tersebut menyeru ahli politik bukan Islam untuk berhati-hati Apabila berbicara mengenai hal-hal berkaitan Islam Dalam podcast pada bulan Mei Tajudin berkata kegagalan mereka untuk bertindak secara strategik cenderung memburukkan keadaan Tajudin juga mengulas ketua pemuda UMNO Akmal Saleh yang pernah dikritik semasa isu mat Isu kekimat Walaupun telah menerima gelaran Datuk Dia tidak berubah Dia masih dengan taktik lamanya Dan sekali lagi membuktikan bahawa dia tidak akan berubah Akmal yang mewakili sisi terburuk ah, Ini bagus lah ya. Akmal mewakili sisi terburuk orang Melayu Dan kerana saya berpendapat bahawa dia tidak akan mengatakan perkara yang betul Atau sekurang-kurangnya sehingga dia berhenti menggunakan kaum dan agama Sebagai alat untuk naik dalam hierarki politik Jadi saya memilih untuk tidak membuang masa lagi bercakap tentangnya wow, Ini satu kenyataan yang uh, saya uh, 100% setuju ya dengan kenyataan profesor ini eh, Bahawa katanya Akmal mewakili sisi terburuk orang Melayu Dan karena itu saya berpendapat dia tidak akan mengatakan perkara yang betul atau sekurang-kurangnya sehingga dia berhenti menggunakan kaum dan agama sebagai alat untuk naik dalam hierarki politik. Jadi saya sangat setuju dengan apa yang saya perhatikan ya saya berpandangan bahwa ini yang digunakan oleh PAS dan sekarang ini ya uh, Akmal Salih ini terlebih PAS daripada PAS ya menggunakan agama dan bangsa untuk uh, mencari popularitas. Untuk naik segera dalam kira politiknya. Seperti mana yang berlaku hari ini. Nah, itu pandangan saya. Saya bukan menuduh sahabat semua. Dan saya juga bersetuju ya dengan... Uh, uh, pandangan ya daripada profesor ini. Tajudin mengulas... Akmal yang terkenal dengan gaya kasar apabila dia menyela Teresa Dan meminta tajam media kan logo tidak halal... Untuk tampal dekat dahi nyonya tua itu. Nah, saya juga bersetuju dengan kenyataan ini. Dan... Saya juga... Uh, berpandangan ya, Kami rakyat Sabah ya, tidak mahukan pemimpin seperti ini Mungkin dia menganggap ya di Semenanjung uh, Perkara yang dia lakukan itu diterima pakai Tetapi bukan di Borneo ya, Di Borneo kami tidak akan memilih ataupun membenarkan Mana-mana ahli politik yang menggunakan bangsa dan agama Demi untuk kepentingan politik Ya kita tidak nafikan Ya, dia kata memperjuangkan hak agama bangsa dan negara. Tetapi dia kena berhemah. Ya. Datuk Seri juga mengulas kemarin kenyataan daripada Teresa Kop. Ya, tapi tidaklah sehingga menggelar Teresa Kop ini sebagai nyonya tua. Ya, maksudnya di sini adalah dia kena ada profesionalism. Dia kena ada hadnya untuk membuat uh, kenyataan. Mungkin dia ingat perkara itu akan menaikkan dia sahabat semua. Tetapi rakyat Borneo, Sabah dan Sarawak, Sabah khususnya, tidak akan menerima Ya individu seperti ini ya tidak akan menerima ya pemimpin seperti ini yang nyata boleh menimbulkan ketidaksenangan antara kaum boleh menimbulkan huru-hara ya, salah faham dan yang membawa kepada keadaan yang mungkin lebih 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 dahsyat lagi huru-hara dan sebagainya. Jadi rakyat Sabah kawan-kawan saya di luar sana untuk pemimpin AMNO, ketua pemuda AMNO seperti ini, adakah layak untuk anda terima di Sabah ini? Eh, adakah dia layak untuk kita terima, angkat dia sebagai pemimpin di Sabah ini? Ya, mungkin dia tidak akan bertanding di Sabah, mungkin dia tidak akan uh, berada di Sabah, tetapi perlu diingat dia adalah ketua pemuda AMNO yang seringkali datang ke Sabah dan sebagainya. Jadi bagi saya kalau inilah sikap yang ditunjukkan oleh Ketua Pemuda Amno ini yaitu Ahmad Saleh bagi saya pandangan saya mengatakan ya inilah mungkin masanya untuk kita menolak seorang pemimpin yang rakus, pemimpin yang kasar, pemimpin yang hanya tahu menggunakan uh, bangsa dan agama untuk kepentingan menaikkan hierarki politik beliau. Jadi ini pandangan saya sahabat semua. Saya bukan katakan uh, saya menolak 100% Tetapi jika inilah contoh yang coba ditampilkan oleh Akmal Saleh, ya, ini adalah suara uh, mungkin bukan sebilangan keseluruhan rakyat Sabah. Tapi saya percaya ramai yang setuju dengan kenyataan saya ini. Yang mana kita tidak mahukan seorang pemimpin seperti ini yang hanya menggunakan ya, 3R yaitu bangsa agama untuk kepentingan politik semata-mata. Ya, kerana kita mahu negara kita ini aman, sahabat semua. Kita tidak mahu kita kucak kacir, kita tidak mahu perkara yang dalam sejarah yang berlaku sebelum ini berlaku dalam negara kita. Apatah lagi di Borneo ini yang kita hidup rukun, kita saling hormat menghormati, kita saling uh, bertanggungjawab ya, dengan tindakan dan juga kelakuan kita. Jarang sekali kita mendengar pemimpin Sabah walaupun yang beragama Muslim, yang berbangsa yang beragama Muslim membuat kenyataan-kenyataan seperti ini. Sebab mereka tahu apabila mereka membuat kenyataan seperti ini, mereka tahu mereka akan ditolak oleh rakyat. Mereka akan ditolak oleh rakyat Sabah, rakyat Borneo khususnya. Jadi ini pandangan saya sahabat semua. Jadi apa ada kandas serama dengan saya? Rakyat Sabah, rakyat Borneo Anda boleh berikan komen Anda di dalam ruangan komen Jadi terima kasih Isinkan saya untuk uh, mengundurkan diri Dan seperti biasa peribahasa mengatakan Tak apa pun kangkap Dua tahun keinginan Dalam bahasa Melayu Tepuk dada tanya selera Sekian jadah pada Orang right, Nopo Channel Saya kita berjumpa lagi Bye-bye